سمع الله لمن حمده. الله أكبر. Ada yang kita lepas, ada yang kita simpan. Ku menuju ke depan, menuju dengan lekas. Ku bertenang, kalau ku disuruh pasti datang, sang saka biru. Tiga. Kami akan menang. Assalamualaikum, Tuan. Assalamualaikum. Nama saya Razi Judin, dari pelajar dari Kampus Sekolah Bila. Dari program AS114. Boleh ceritakan sikit tentang polis bantuan ini? Okey, waalaikumsalam. Lebih dahulu saya kenalkan diri saya. Nama saya Zaini bin Zainal, dan berjawatan sebagai penolong pegawai keselamatan di pejabat polis bantuan Kampus Sekolah Bila. Okey, sebelum itu saya nak terangkan sedikit tentang sejarah Poli Bantuan. Sebelum ni kami adalah unit keselamatan, bahagian keselamatan Polis Bantuan, dan telah dinaik taraf pada pejabat Poli Bantuan pada Ogos 2011. Jadi selepas Ogos 2011 tu, kita telah bergelar pejabat Poli Bantuan lah, dan di mana semua anggota telah dihantar untuk latihan di pusat latihan polis, dan telah diberi latihan dan diberi kuasa-kuasa polis lah yang termaktub di bawah hantar polis 1967. Right. Ada lagi soalan? Ya, ada lagi satu. Yeah. Tuan, boleh Tuan jelaskan tentang perkhidmatan polis bantuan? Baik. Perkhidmatan yang kita beri keseluruhannya sama saja dengan cawangan-cawangan lain. Manakan kita ada lebih kurang dalam 30 lebih cawang kampus, cawangan seluruh Malaysia, dan pejabat Poli Bantuan dia punya servis tu, dia punya perkhidmatan sama saja. Ya, dia terdiri daripada kawalan statik, kawalan rondaan, kawalan trafik, dalam kurungan dia penguatkuasaan lalu lintas, pelekat kenderaan, pengurusan bencana, operasi berkala dan juga siasatan. Itu saja untuk penyebatan perkhidmatan Poli Bantuan. Ada lagi soalan? Tidak. Tidak ada? Terima kasih. Terima kasih, Tuan. Selamat. Terima kasih.